Surfing. Wow. Wah. Lapang. Tunggu Azlan dulu. Tak dulu belakang. Mak semacam mana. Kami Encik A. Air makcik tempat kami. Baiklah kau dik, baik bang. Saya lah dia. Gas. Baik deh kau. Baiklah dia nak. Come on, kiri. Sponsor kita Nutribos ya guys. Mereka dah. Yo.
atas tu, di dalam. Kunci dia dia. Dah spot mancing. Tunggu selalu. Langsung lah nak. Spot mancing. Mancing mas tu. Spot mancing mantap. Kita mancing ah. Parkit. Coba lihat. Pantai Parkit guys.